Assalamualaikum dan salam sejahtera. Apa khabar murid-murid? Saya harap murid-murid sekalian dalam keadaan sihat sejahtera. Walau di mana sekalipun kita berada, pembelajaran itu sangatlah penting. Baiklah, izinkan cikgu perkenalkan nama cikgu. Nama cikgu Muhammad Afham. Tapi murid-murid boleh mengenali cikgu sebagai Cikgu Am saja. Lebih sempoi kan? Terbaik. Baiklah, pada hari ini kita akan belajar tentang tajuk tahun 5 iaitu jirim. Mesti murid-murid pernah dengar tentang perkataan jirim, tapi tidak tahu apa maksud jirim dan tentang apa jirim itu. Di akhir pembelajaran ini, murid-murid akan menguasai 5 objektif yang harus kita semua kuasai. Pertama, kita mestilah mengenal 3 keadaan atau bentuk jirim iaitu pepejal, cecair dan gas. Kedua, kita mesti mengenal pasti ciri-ciri dan perbezaan 3 keadaan jirim. Antara ciri-ciri jirim ialah mempunyai jisim, memenuhi ruang, mempunyai bentuk yang tetap dan mempunyai isi padu yang tetap. Dan yang terakhir ialah dimampatkan. Apa itu dimampatkan? Nanti cikgu akan terangkan pada bahagian ini. Seterusnya, objektif yang ketiga ialah mengitlak proses dan perubahan jirim yang terdapat pada air. Objektif yang keempat, menghubung kait kitaran air dengan proses perubahan jirim. Di sini kita akan lihat bagaimana proses kejadian hujan berlaku. Dan yang terakhir, menyatakan kepentingan kitaran air dalam kehidupan seharian kita. Kesemua objektif ini haruslah kita kuasai bersama Cikgu Am. Mari kita mengenali apa itu jirim. Berpandukan buku teks tahun 5, jirim merupakan molekul atau partikel halus yang terdapat dalam setiap objek atau bahan di sekeliling kita. Jirim juga ialah objek yang mempunyai jisim, memenuhi ruang, boleh dilihat dan disentuh atau dirasa. Ini bermakna semua benda ataupun bahan yang wujud di atas muka bumi ini terdiri daripada jirim. Wow, hebat kan? Terdapat 3 keadaan jirim di atas muka bumi ini, iaitu pepejal, cecair dan gas. Antara contoh pepejal yang dapat saya berikan di sini ialah seperti gelas kaca, air batu dan kayu. Kebiasaannya, pepejal mempunyai bentuk dan keras. Baiklah, dalam masa 5 saat, cikgu mahu murid-murid lihat dan fikir 5 contoh yang terdapat di sekeliling kamu. Saya kira 1, 2, 3, 4. Baiklah, saya rasa murid-murid sekalian sudah pasti ada jawapan kan? Terbaik. Jadi itulah pepejal. Seterusnya, contoh jirim bagi cecair ialah minyak, air susu dan cat. Kebiasaannya, cecair terdiri dalam pelbagai warna, kepekatan dan tak ada bentuk yang tetap. Macam mana tu ya? Sama juga
cikgu berikan 5 saat untuk murid-murid fikir 5 contoh lain selain yang cikgu berikan tadi yang bersifat cecair di sekeliling anda. 1, 2, 3, 4 Terbaik. Saya yakin murid-murid pasti dapat memikirkan contoh-contoh cecair, bukan? Dan seterusnya, contoh jirim-jirim yang terakhir ialah jirim gas. Seperti yang kita lihat dalam gambar ini, antara contoh-contoh gas ialah seperti asap pembakaran, angin dan juga wap air. Dalam kehidupan seharian kita, mesti murid-murid tidak pernah terfikirkan setiap kali kita bernafas, kita akan menyedut apa? Gas oksigen dan menghembus gas karbon dioksida. Ini merupakan salah satu jirim gas di atas muka bumi ini. Gas tidak mempunyai bentuk yang tetap. Oleh demikian, pasti sukar untuk murid-murid mengenali jirim gas. Namun, murid-murid harus tahu gas yang berada di sekeliling kita merupakan salah satu jirim. Dalam menentukan ciri-ciri 3 keadaan jirim iaitu pepejal, cecair dan gas, gambar ini menunjukkan beberapa contoh susunan molekul-molekul jirim yang terdapat di sekeliling kita. Molekul bagi pepejal, kita dapat lihat susunan molekul adalah sangat rapat dan tersusun. Molekul pepejal tidak bergerak bebas, tidak boleh. Kerana inilah pepejal mempunyai bentuk yang tetap. Seterusnya, kita lihat molekul bagi jirim cecair. Seperti yang murid-murid lihat, molekul cecair mempunyai susunan yang tidak tetap dan dia boleh bergerak bebas. Ini menunjukkan jirim cecair tidak mempunyai bentuk dan bersifat boleh mengalir. Dan yang terakhir ialah molekul bagi gas. Molekul gas mempunyai jarak yang jauh di antara satu sama lain. Seperti yang murid-murid lihat dalam gambar ini, jarak molekul di antara molekul yang lain adalah jauh. Oleh kerana itu, jirim gas tidak dapat dilihat dan tidak mempunyai bentuk yang tetap. Di sini, cikgu ingin menerangkan tentang ciri-ciri pepejal, di mana pepejal mempunyai jisim. Setiap pepejal mempunyai jisim di mana bergantung kepada jumlah jirim yang terdapat dalam sesuatu objek. Ini bermakna semakin besar objek, semakin besarlah jisim objek. Pepejal juga mempunyai bentuk yang tetap dan pepejal tidak boleh dimampatkan. Ini menunjukkan struktur pepejal sangat kuat. Sebagai contoh, sebiji batu tidak boleh berubah bentuk apabila ditekan ataupun dimampatkan. Dan yang keempat, pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Bagi sesuatu pepejal, isi padunya adalah tetap dan tidak boleh berubah. Mari sama-sama kita lihat segmen video ciri-ciri bagi pepejal. Dalam segmen video ini, cikgu ingin menunjukkan beberapa eksperimen ringkas tentang ciri-ciri pepejal
di mana pepejal mempunyai jisim dan pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Di sini, cikgu telah sediakan beberapa alat radas dan objek. Ini merupakan neraca tuas yang digunakan untuk mengukur jisim sesuatu objek. Dan ini merupakan silinder penyukar yang digunakan untuk mengukur isi padu cecair. Objek yang cikgu gunakan ialah sel kering. Mari sama-sama kita perhatikan dalam eksperimen ini. Aktiviti yang pertama, cikgu ingin meletakkan sel kering di atas dulang neraca tuas. Pastikan terlebih dahulu jarum penunjuk berada di sifar. Cuba murid-murid perhatikan apakah yang berlaku pada jarum penunjuk. Ya, betul. Jarum penunjuk bergerak ke atas dan nilai jarum penunjuk berada ialah 6 gram. Kita teruskan kepada aktiviti yang kedua. Dalam silinder penyukat, cikgu telah sediakan air sejumlah 200 cm padu sebagai isi padu awal. Murid-murid dapat lihat pada silinder penyukat isi padu awal air. Seterusnya, cikgu ingin memasukkan sel kering ke dalam air ini. Apa yang berlaku? Nilai bacaan akhir isi padu air sekarang ialah 260 cm padu. Cuba murid-murid perhatikan semula. Apa pandangan murid-murid tentang pertambahan aras air di dalam silinder? Ya, betul. Terbaik semua. Sel kering merupakan pepejal yang mempunyai isi padu dan apabila cikgu memasukkan sel kering ke dalam air, aras air akan bertambah. Ini menunjukkan pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Macam mana murid-murid? Sudah faham tentang ciri-ciri sifat pepejal? Mudah saja kan? Seterusnya, cikgu ingin menerangkan tentang ciri-ciri bagi cecair. Cecair juga mempunyai jisim. Ini kerana cecair juga terdiri daripada jirim, iaitu molekul yang membentuk cecair. Kedua, cecair mempunyai isi padu yang tetap. Isi padu tidak akan berubah walaupun diletak dalam bekas yang berbeza. Selagi tiada pertambahan isi padu cecair, cecair tidak akan berubah isi padunya. Oleh itu, isi padu cecair adalah tetap. Yang ketiga, cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap. Namun, bentuk cecair adalah mengikut sesuatu bekas tersebut. Seperti yang murid-murid perhatikan, pernahkah murid-murid melihat bentuk cecair tanpa diletakkan di dalam bekas? Bagaimana bentuknya? Jawapannya tiada bentuk. Tetapi sekiranya cecair diletakkan di dalam bekas yang berbeza, kita dapat lihat bentuk cecair tersebut mengikut bekas itu. Dan yang keempat, cecair tidak boleh dimampatkan. Ini menunjukkan molekul jirim bagi cecair adalah dekat di antara satu sama lain. Seperti dalam gambar rajah ini, cecair tidak boleh ditekan atau dimampatkan. Mari sama-sama kita lihat segmen video yang kedua tentang ciri-ciri cecair. Hai murid-murid, dalam segmen video yang kedua,
cikgu ingin menunjukkan dua jenis eksperimen ringkas tentang ciri-ciri cecair, iaitu cecair mempunyai jisim dan cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap, tetapi mengikut bentuk sesuatu bekas. Seperti yang murid-murid lihat, cikgu telah sediakan beberapa alat radas dan air bagi membuktikan ciri-ciri cecair. Aktiviti pertama, cikgu menggunakan neraca tuas untuk mengukur nilai isi padu cecair. Cikgu ambil satu bikar kosong dan diletakkan di atas dulang neraca tuas. Seperti murid-murid lihat, jarum penunjuk terus bergerak ke atas kerana bikar juga merupakan objek pepejal. Kemudian, cikgu masukkan sejumlah air ke dalam bikar ini. Sambil perhatikan jarum penunjuk, murid-murid perhatikan jarum penunjuk terus bergerak ke atas apabila cikgu memasukkan air ke dalam bikar ini. Kesimpulannya jelas, cecair juga mempunyai jisim. Oleh kerana itu, jarum penunjuk bergerak ke atas. Kita teruskan dengan aktiviti yang kedua. Di sini, murid-murid dapat lihat pelbagai bentuk bekas yang telah cikgu sediakan. Di tangan cikgu mempunyai satu jug air dan cikgu tuangkan air ini ke dalam bekas-bekas yang cikgu sediakan. Apa yang cikgu mahu? Murid-murid perhatikan bentuk cecair pada setiap bekas yang telah cikgu tuangkan air ke dalamnya. Adakah bentuk cecair sama atau tidak? Semestinya tidak sama bentuk kerana cecair tidak mempunyai bentuk yang tetap, tetapi mengikut bentuk sesuatu bekas tersebut. Macam mana murid-murid? Lebih jelas kan? Baiklah, seterusnya kita lihat ciri-ciri jirim bagi gas. Gas juga mempunyai jisim. Walaupun kita tidak dapat melihat bentuk gas, tetapi kita tahu bahawa gas juga terdiri daripada jirim, iaitu molekul-molekul yang mempunyai jisim. Gas juga tidak mempunyai bentuk dan isi padu yang tetap. Ini jelas menunjukkan udara di sekeliling kita tidak dapat dilihat dan tidak mempunyai bentuk. Ciri-ciri seterusnya, gas memenuhi ruang. Seperti contoh, menunjukkan terdapat gas yang terperangkap di dalam gelas yang mengandungi air di bahagian bawahnya. Dan ciri gas yang terakhir ialah gas boleh dimanfaatkan. Gas merupakan satu-satunya jirim yang boleh dimanfaatkan. Seperti murid-murid lihat dalam gambar rajah ini, keadaan omboh masih boleh ditekan ke bawah. Ini membuktikan gas boleh dimanfaatkan. Jadual ini menunjukkan perbezaan tentang tiga keadaan jirim, di mana pepejal mempunyai jisim, pepejal mempunyai bentuk yang tetap dan pepejal mempunyai isi padu yang tetap. Pepejal tidak boleh dimanfaatkan.
Seterusnya cecair dan gas mempunyai GC. Namun, cecair dan gas tidak mempunyai bentuk yang tetap. Tetapi, mengikut bentuk sesuatu keadaan bekas. Cecair mempunyai isi padu yang tetap. Tetapi gas tidak mempunyai isi padu yang tetap. Dan cecair tidak boleh dimampatkan. Namun bagi gas, boleh dimampatkan. Cikgu harap murid-murid dapat membezakan tiga keadaan jirim yang cikgu nyatakan tadi. Air merupakan satu bahan yang boleh terdiri daripada tiga keadaan jirim tersebut. Ya, air. Antara contoh pepejal ialah air batu, cecair ialah air, gas ialah wap air. Ketiga-tiga keadaan jirim ini boleh berubah dengan melalui proses-proses tertentu. Dalam rajah ini menunjukkan perubahan keadaan jirim bagi air. Seperti yang kita lihat, pepejal boleh berubah kepada cecair dengan melalui proses peleburan. Cecair boleh berubah kepada gas melalui proses penyejatan dan pendidihan. Ketiga-tiga proses ini berlaku apabila air menerima haba. Seterusnya, gas juga boleh berubah kepada cecair melalui proses kondensasi. Dan cecair boleh berubah kepada pepejal melalui proses pembekuan. Kedua-dua proses ini berlaku apabila air kehilangan haba. Keadaan air batu dalam bentuk pepejal, di mana suhu ketika ini adalah 0 darjah Celsius, iaitu takat beku. Apabila air batu menerima haba, keadaan jirim daripada pepejal akan berubah kepada cecair dalam proses peleburan. Dalam proses pendidihan, keadaan jirim cecair akan berubah kepada gas. Proses ini berlaku apabila air itu dipanaskan dengan api pada suhu yang tetap, iaitu 100 darjah Celsius, dan berlaku di dalam air. Proses pendidihan ini berlaku sangat cepat apabila air menerima haba yang tinggi dan menyebabkan isi padu air berkurang. Kerana inilah air telah berubah menjadi wap air. Dalam proses penyejatan juga berlaku perubahan jirim cecair kepada gas, di mana sebarang suhu, ingat murid-murid, sebarang suhu di antara 1 darjah Celsius hingga 99 darjah Celsius. Kenapa tidak kosong? Kosong merupakan takat beku air, dan 100 darjah Celsius ialah proses pendidihan. Proses penyejatan sentiasa berlaku di atas permukaan air. Cikgu ulang, proses penyejatan berlaku di atas permukaan air. Proses perubahan jirim ini berlaku sangat perlahan dan bergantung kepada suhu. Sekiranya suhu lebih tinggi, proses penyejatan berlaku lebih cepat. Proses ini berlaku apabila air menerima haba dan menyebabkan isi padu air berkurang, kerana air juga telah berubah
menjadi wap air. Proses kondensasi adalah proses perubahan keadaan jirim daripada gas kepada cecair. Proses ini berlaku apabila terdapat perbezaan suhu panas dan sejuk secara serentak. Apabila air atau udara mempunyai suhu yang lebih panas terdedah kepada permukaan yang lebih sejuk, proses ini akan menyebabkan berlakunya titisan air. Seperti yang murid-murid lihat dalam gambar rajah ini menunjukkan proses perubahan jirim gas kepada cecair. Air yang terdapat di dalam kenalang bulat dipanaskan sehingga mendidih dan menghasilkan wap air dalam bentuk gas. Kemudian gas tersebut akan disejukkan dengan satu permukaan cermin, menyebabkan terbentuknya titisan-titisan air. Proses kondensasi berlaku apabila terdapat perubahan suhu daripada panas kepada sejuk, di mana wap air mempunyai suhu yang panas dan permukaan cermin mempunyai suhu yang sejuk. Maka berlakulah satu proses dinamakan proses kondensasi. Antara contoh-contoh kejadian proses kondensasi di sekeliling kita ialah titisan air di luar gelas, kejadian hujan dan kejadian embun pagi. Proses pembekuan merupakan suatu proses perubahan keadaan jirim cecair kepada pepejal. Proses ini berlaku apabila air kehilangan haba dan suhu mencecah 0 darjah Celsius, iaitu takat beku air. Keadaan ini akan menyebabkan air bersifat cecair berubah menjadi air batu yang bersifat pepejal. Proses kitaran air adalah sangat penting dalam kehidupan kita sebagai manusia. Cuba murid-murid nyatakan pada cikgu salah satu kepentingan kitaran air semula jadi. Yes, terbaik. Semestinya membekalkan sumber air yang bersih kepada kehidupan, sama ada manusia atau haiwan. Proses kitaran air juga dapat menyejukkan permukaan bumi. Ini jelas, murid-murid, apabila musim kemarau panas yang apa yang kita nanti-nantikan. Murid-murid dapat jawapan kan? Baiklah, seterusnya kepentingan kitaran air semula jadi dapat membersihkan sumber air yang tercemar di muka bumi ini. Keadaan ini berlaku apabila proses penyejatan hanya menukarkan air kepada wap air sahaja dan segala kekotoran tidak terkesan. Dan yang keempat adalah membekalkan bekalan air kepada industri pertanian untuk kegunaan tanaman. Oleh itu, kita sebagai manusia haruslah menerapkan sikap sayangi air kita. Lihatlah, murid-murid, betapa pentingnya air dalam kehidupan kita. Sampai di sini sahaja pembelajaran kita pada hari ini bersama Cikgu Am. Terbaik. Saya harap murid-murid lebih memahami dan jelas tentang topik jirim. Selamat belajar, murid-murid, dan selamat maju jaya. Cikgu ucapkan, semoga kita berjumpa lagi di lain hari. Bye-bye. Terbaik.